Okey, bagi suka juga saya ingatkan, antara kesalahan-kesalahan yang telah diambil tindakan adalah kesalahan teknikal. Macam untuk operasi malam ni, kita fokus kepada ofensi, yang mana kenderaan-kenderaan yang tidak mengikut spesifikasi yang telah ditetapkan. Contohnya cermin gelap, lampu HID, lampu isyarat ataupun lampu brek, nombor pendaftaran, tayar haus berlebihan, tiada mud flap dan tiada cermin sisi. Ini antara kesalahan-kesalahan lazim lah. Suka juga saya ingin menerangkan tentang laporan mengenai tawaran kompaun yang telah dilaksanakan oleh pihak JPJ bermula 1 Ogos sehingga 31 Ogos 2020, tapi sekarang ni telah dilanjutkan sehingga 30 September 2020, yang mana bagi rekod untuk tempoh 1 bulan bagi bulan Ogos, JPJ Negeri Selangor telah berjaya mengutip kutipan sebanyak 1,603,931, 1.6 juta iaitu sebanyak 21,476 transaksi saman yang telah diberi kompaun kepada pesalah-pesalah lah. Okay. Jadi itu jumlah yang telah JPJ Selangor rekodkan untuk bulan Ogos. Untuk bulan September kita tak pasti lagi. Jadi kita mengharapkanlah pengguna-pengguna jalan raya di luar sana boleh mengambil peluang ni lah untuk membayar saman, kerana ada peluang 70%, kerana dia akan habis sehingga 30 September 2020. Ada masa lagi lah. Dan kita tak nak nanti masyarakat ataupun publik dia datang waktu-waktu akhir. Jadi gunalah peluang yang ada supaya untuk menyelesaikan saman-saman tertunggak dan sebagainya.